اقرآن داتوق داتا سحسن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar, rancangan lembayung Al-Quran ini milik Allah sekalian. Alhamdulillah syukur kepada Allah SWT kita memasuki ayat-ayat awal pada surah Luqman. Andai tuan-tuan mendapati kuliah ini berguna, membantu tuan-tuan tadabbur -tuan Quran, memahaminya, menghayatinya, menyampaikannya. Tolonglah sampaikan kepada orang keliling kita tentang kepentingan mendengar kuliah ini. Mudah-mudahan ada jariah kita bersama kerana masuk hadis Nabi SAW. La ni hadi Allah bi karajulan wahina khairul kamil hamrin na'am. Apabila seseorang kepada kamu mendapat hidayah dengan apa yang diusahakan olehmu, maka itu lebih baik pada dunia sisi kandungnya. Bagi kita tidak mampu untuk menulis Islam pun untuk bercakap tapi telah pun menyalurkan informasi ini kepada saudara-saudarinya sahabat handainya rakan taulannya manalah tahu di antara perkara yang disampaikan ni ada satu berguna untuknya Roba muballagin awa minas sami' mungkin orang yang sampaikan kepadanya lebih mendapat manfaat daripada yang mendengarnya berarti yang mendengarnya kemudian beritahu pada orang ketiga yang ketiga itu mendapat manfaat yang besar bagi kedua mereka tidak terhindar sedikit pun tidak luput sedikit pun pahala untuk mereka di sisi Allah SWT pada kali ini kita memulai membaca surah Luqman bagi tuan-tuan mereka tafsir bin Qasir yang lupa muka pada juz 7 muka surat 265 a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alif lam mim bilka ayatul kitabil hakim Udaw wa dawar rahmatan lil muhsinin alladhina yuqimuna as-salata waya'tunaz zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun ulaiha ala hudam mir rabbihim wa ulaiha humul muflihun sura kullahu alazim alhamim inilah ayat alquran yang mengenai hikmah menjadi petunjuk rahmat bagi orang-orang yang berbuat baik iaitulah mereka yang salat, zakat, dan mereka yakin akan adanya negeri akhirat mereka itulah orang-orang yang tetap mendapat tunjuk dari tuhannya dan mereka itulah orang-orang yang beruntung baik ayat yang awal ni menunjukkan bahawa Quran Al quran adalah kitab tunjuk ubat, penawar dan rahmat bagi orang yang beriman. Sesuai dengan ayat yang kita bincangkan dalam surah Isra, "Wa nunazzilul Qur'ana ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidudz zalimina illa khasara." Jadi kami turunkan Quran ni merupakan syifa' dan juga rahmah bagi orang beriman. Tidak beri apa-apa kepada si zalim melainkan kerugian. Jadi yang dimaksudkan di sini adalah orang yang untuk memperbaiki amalnya itu muhsinin, mengikut segala ketetapan syarak, mendirikan solat dengan sempurnanya pada waktu-waktunya yang telah kita pelajari surah al kabut yang lalu waqim salah inna salah hanil iwal mungkar jadi berarti mematuhi segala rukun tata caranya syaratnya adab-adabnya sunat-sunatnya dijaga salat-salat rawatib yang mengiringinya dan juga salat yang tidak rawatib pun dijaga olehnya kemudian mereka menaikan zakat kemudian mereka menyambung suratul nanti kita akan lihat dalam surah Luqman ini menceritakan tentang kewajipan menjaga hubungan suratul dimulai dengan ibu ayah kita kemudian kaum kerabat dan sebagainya inilah dia falsafah ataupun rukun ataupun prinsip mereka yang yakin terhadap balasan hari akhirat. Itu so, sebab kita dapat lihat dalam perkara yang nyatakan oleh Allah di sini ada tiga di awal ni alladhina yuqimuna salah wa yu'tuna zakah wa hum bil akhiratihim yuqinun. Banyak lagi rukun dalam Islam dan juga rukun iman tapi yang nyatakan cuma tiga di sini. Kerana ini merupakan perkara yang paling azhar yang paling nyata. Betul tolak daripada tiga perkara inilah akan terjaganya tanggungjawab ataupun perkara-perkara yang dikehendaki oleh Allah SWT. Kemudian nanti kita akan lihat juga dalam ayat yang berpesan Sayyidina Luqman Sulaiman alaihi salam kepada putranya ini yang diajar oleh Allah Taala kepada kaum mukminin untuk mereka ni menghindari sifat riak contohnya kerana semuanya diketahui oleh Allah Subhanahu taala nanti kita akan lihat bagaimana perkataan latifun khabir Allah maha latif maha mengetahui segala-galanya jadi permulaan ayat ini kita dapat lihat menekankan sifat ihsan berarti Luqman yang akan kita explore tentang pribadi beliau yang unggul itu meletakkan kedudukannya begitu tinggi di sisi Allah Subhanahu taala walaupun Luqman ni kita tak tahulah sama ada ni ni orang kulit putih ke orang kulit hitam ke berbagai-bagai riwayat sampai kepada kita tentang beliau itu tidak perlu untuk kita faham lanjut nanti kita akan bawakan syaksiyah beliau ni mungkin sikit sebanyak membantu kita untuk membuat satu penilaian lah bahawa kedudukan manusia di sisi Allah adalah sentiasa berdasarkan kepada ketakwaan bukan zahir yang manusia nilai dan hitung saya suka bawa pada tuan-tuan bagaimana kisah Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu yang telah pun berjalan memantau keadaan rakyatnya berbongkait dengan perkataan muhsinin yang dinyatakan oleh Allah di awal surah ini bahawa Sinang Umar Khattab radhiyallahu an minta dia pada hamba itu agar menjual seekor kambingnya. Nanti katakan kepada tuanmu kambing itu dimakan segala. Mungkin dia pun tidak perasan kambingnya kurang seekor. Tapi jawapan budak itu dengan penuh semangat dengan konsistennya berkata, "Bagaimana saya nak jawab pada Allah nanti? Tengok bayangkan kita kalau hidup pada hari ini. Seorang melanggar peraturan yang raya lah contohnya. Ditahan oleh polis. Kemudian dia pun menghulurkan jumlah wang dengan tujuan untuk merasuahkannya. Nah, polis yang beriman dia akan mengatakan, "Sudah, encik, ini hukumnya haram." Saya bekerja ada tanggungjawab untuk menjaga keselamatan orang ramai dan sebagainya Allah indahnya kalau hidup semua orang bersikap sebagaimana pengembala kambing ini tadi ini adalah kejadian ataupun perkara yang telah berlaku dalam sirah Umar Khattab radhiyallahu anhu dan setiap kita memahami peristiwa itu kita semua membaca begitu ya kisah Said Umar Khattab radhiyallahu an ketika berjalan waktu malam mendengar dialog di antara seorang ibu dengan anak perempuannya supaya menambah susu dengan air nanti bilangannya banyak kita untung melipat ganda maka jawapan si anak tidak boleh ibu Sayyidina Umar melarang perkara ni jawapan si ibu itu Sayyidina Umar bukan tahu dia jawapan anak, -anak walaupun Umar tidak tahu tapi Tuhan perlu Umar tahu ay, ibu tak salah pun kalau kita jual minyak wangi ke jual susu ke seperti di kita kita fikir kita menambah dengan tujuan untuk memperbanyakkan kuantitinya tapi janganlah sebut selepas itu ini pure ini merupakan asli ini tak ada campuran itu dah menipu namanya sebabnya kita menjual susu lembu untuk tujuan tertentu kita claim ini susu kambing bahawa banyak kambing boleh hasilkan susu berbanding dengan lembu ini adalah penipuan-penipuan yang sepatutnya sepatutnya dielakkan kerana kalau mereka bersifat dengan sifat ihsan lah perhubungan dengan manusia yang dijaga jangan menipu dengan mereka dan ihsan dengan Allah lebih-lebih lagi yang telah kita pelajari anta abudullah kaannaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak kamu bangunkan dalam diri kamu sifat keyakinan Allah mantau kamu kalau kamu tidak melihatnya pun dia tetap akan melihat kamu maka inilah yang patutnya timbulkan diri siap muslim berkaitan dengan sifat ihsan nanti kita akan pergi berlanjut ini satu permulaan yang penting mukadimah la budaminha kerana ia menceritakan karakter Tuan atau Wata ataupun kualiti yang ada pada Zina Luqman yang menjadikan beliau seorang pemimpin walaupun dalam lingkungan yang kecil hanya kepada anaknya sahaja tapi kena ingat masyarakat yang besar dunia itu mula daripada keluarga sebenarnya itu sebab tuan-tuan yang mulia sekalian Imam Al-Ghazali yang mendapat gelaran hujatul Islam beliau ni berusaha mencari dan mewujudkannya melalui karya unggul beliau yang bertajuk Ihya Ulumuddin menghidupkan kembali ilmu-ilmu agama dari nama buku ini pun pada masa buku ini ditulis beliau merasakan bahawa ilmu-ilmu semua agama ni telah mati daripada jiwa pemeluknya dan perlu dihidupkan kembali itu rahsia disebut nama kitab ini Ihya Al-Mitin karya ni sungguh menggoncang mempengaruhi seluruh dunia Islam sampailah ke waktu ini kita pada hari ini betapa perlu kepada usaha yang dilakukan oleh Al-Imam Al-Ghazali untuk membangunkan sifat ihsan ni tadi jadi kalau kita lihat bahawa perasaan itu timbul dalam di Imam Ghazali bahawa dia sendiri merasakan pada waktu tertentu dalam hidupnya dia menuntut mencari populariti kedudukan di sisi Si manusia bahawa itu yang menyebabkan dia kembali ke pangkal jalan dan meninggalkan segala bentuk kemasyuran itu duduk berkarya untuk menulis kitab yang namanya Ihya eh Al-Midin ini kerana menyedari yang memantau kita dalam kehidupan kita ketika kita ada kat pentas dunia ni kita nak jadi popular ke ataupun kita nak menyampaikan ilmu kepada manusia yang mana satu maka Imam Ghazali telah pun sedar daripada apa yang dipanggil sebagai niatnya untuk menjadi orang yang terkenal itu meninggalkan segala kemasyuran itu dan duduk untuk menulis kitab Ihya eh Hamidin supaya memberi kesedaran kepada pembacanya betapa pentingnya ihsan ini dalam tindak tanduk harian kita melibatkan makhluk dan juga melibatkan khalid jadi berkata seorang pengkaji Islam yang terkemuka Syekh Zaki Najib Mahmud beliau ni seorang cendekiawan Mesir yang terkemuka kenal dengan Ihyat Al-Midin yang sengaja saya bawa pada tuan-tuan dalam hubung kait untuk memberikan kesedaran jiwa tasawuf supaya tazkiatu nufus dan aspek-aspek akhlak ini kita meng dalam kehidupan kita sendiri sebenarnya supaya jauh daripada tuntutan kerakusan tidak ada sifat kanak Ha, tidak ada sifat ridha, nak menunjuk jadi orang masyhur, nak jadi orang terkemuka, berusaha apa cara sekalipun niat di hujungnya adalah fulus, maka semikian sangat bahaya tuan-tuan dan puan Jadi kata Syekh Zaki Najib Mahmud ni yang dihidupkan oleh Imam Ghazali dalam kitab beliau adalah rasa takut pada Allah. Kalau tadinya takut ini hanya diucapkan oleh lidah, kemudian Imam Ghazali mampu dengan kitab Ihya ul ini kalau kita baca dengan penghayatan mengalihkan daripada lidah itu kepada satu yang sampai kepada mertabat hati kemudian menghasilkan satu usaha ataupun tindakan yang konkret di dunia nyata. Dia berhasil menjadikan dalam karya beliau ini seperti ucapan Nabi SAW. Sungguhnya Allah SWT senang kepada hambanya yang bila dia bekerja, dia berusaha untuk mewujudkan dalam bentuk yang paling indah. Inna Allah abdan idha amila amalan an yutqinahu. Allah sayang cinta kepada seorang hamba bila melakukan satu perkara itu melakukan bersungguh-sungguh. Jadi balik kita kepada perkara yang namanya ihsan dalam konteks ayat ini bahawa Allah SWT mengingatkan dia merujuk kepada sebenarnya kalau kita perhatikan huda wa muhsinin. Ini adalah bentuk masdar yang telah kita pelajari di kuliah yang lalu. Dia mengungkapkan makna isim fa'il yang merujuk kepada mubalaghah. Ini merupakan satu bentuk intensification, memberikan penekanan. Kemudian hum bil yuqinun. Mereka inilah orang yang yakin terhadap pertemuan dengan Allah SWT Di sini kita dapat lihat wa bil yuqinun. Ini ada pengulangan perkataan hum. Kemudian datang ulaika ala min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ulaika ni isim isyarah yang tujuannya untuk menunjukkan satu bentuk pujian penghargaan, penghormatan kepada mereka. Jadi bentuk susunan kata dalam kalimah ulaika humul muflihun ini yang berikan satu gambaran merupakan satu bentuk al-hasr. Hasr ni bermerti satu bentuk pembatasan, satu bentuk yang menghad, satu bentuk benda yang menghadkan ataupun melimitkan bahawa inilah golongan yang sangat istimewa kedudukannya di sisi Allah Subhanahu taala. Baik, muslim-musliman, para pendengar yang dirahmati dan dikasihi sekalian. Jadi sekali lagi saya ulang untuk tuan-tuan faham perkataan muhsin ini adalah jamak perkataan muhsin. Bagi seorang manusia mencapai kemuncak Sifat ihsan ini adalah satu yang patut menjadi target setiap kita. Iaitu pada waktu dia memandang dirinya pada diri orang lain. Menyebabkan dia memberi untuk orang lain itu apa yang seharusnya diambil daripada dirinya sendiri. Ini yang pernah kita pelajari tuan-tuan. Bahawa seorang itu memiliki tanah. Maka tanah itu tidak diduki olehnya. Tiba-tiba dia datang, tengok ada orang duduk pula buat rumah tanahnya. Orang ini orang biasa-biasa. Tengok daripada zahirnya nampak macam orang susah. Mungkin kerjanya pun kerja biasa-biasa saja. Anak-anaknya ramai. Maka terbit dalam hati si polan yang memiliki tanah ni berkata kepada yang menumpang tanah itu bang kali dia tak tahu saya pemiliknya baik kamu dah duduk sini berapa lama dah 5 tahun tak apalah berapa lama kamu nak duduk sini 5 tahun boleh 5 tahun boleh kumpul duit beli rumah 5 tahun saya bagi eh 5 tahun ni saya tak bagi sewa tak bagi apa duduklah tapi lepas 5 tahun awak kena rubuh ke rumah awak tau ini namanya ihsan kau adil ini tanah saya ini geran saya keluar kamu daripada sini segera berapa lama kamu nak keluar seminggu dua minggu saya tak bagi-bagi lebih pada sebulan ini namanya adil ikut peruntukan undang-undang memang hak kamu kamu layak untuk menghalau nya keluar tapi sifat ihsan ini iaitu mandang memandang dirinya pada posisi orang lain sehingga dia mampu memberi kepada orang itu ruang, peluang. Inilah sifat yang ada pada para sahabat. Nanti kita ada peluang kita baca surah Al-Hashr bila Allah mengatakan 'ala anfusihim walau kana bihim khasaasah. Orang beriman ni seperti Sa'ad bin Rabi radhiyallahu an yang pernah beri tawaran kepada Abu Rahman Auf yang dipersaudarakan dengannya bahawa saya memiliki dua orang isteri yang bila seorang yang mereka nak yang kamu suka saya ceraikan dia habis edah nanti kau berkahwin dengan dia dan harta saya ada sebanyak ini kita bagi dua kau ambil separuh aku ambil sebaru. Begitu sifat Ihsar Al-Akhirin yang ada pada para sahabat Ini dia timbangan Ihsan yang sudah kita bincangkan Satu sudut lagi Ihsan terhadap Allah ini Iaitu leburnya diri seseorang itu dalam usaha dia yang kita pelajari Karya Imam Al-Ghazali bertajuk Ihya Ulumuddin itu Supaya membangunkan dalam jiwa hamba ini Perasaan dia melihat Allah dengan sebenar-benarnya Kali itu Ihsan seorang manusia terhadap manusia yang lain Bahawa dia tidak melihat lagi dirinya Tapi dia melihat keadaan orang lain Kesempitan melakukan ...pada orang lain kesusahan yang menimpa mereka maka dia merasakan itu dirinya dan siapa yang melihat dirinya pada posisi keperluan orang lain dan tidak melihat dirinya pada waktu beribadah kepada Allah SWT dan dalam konteks yang sama iaitu ketika beribadah kepada Allah dia melihat merasakan yakin bahawa Allah melihatnya maka telah sempurnalah dia berada pada kemuncak sifat ihsan ini tadi demikianlah seperti yang dapat kita lihat huraian yang disebutkan oleh Imam Al-Biqai dalam tafsirnya Nazmud Durar tentang kaitan ayat-ayat ini dengan ayat-ayat yang lalu surah ini surah yang lalu dan nanti kita akan lihat bagaimana keterjalinan di antara ayat ini keserasian ini yang luar biasa yang membuka minda kita untuk fikir bahawa insan yang akan kita sentuh mendalam selepas ini namanya Luqman beliau ni dipuji oleh Allah sebenarnya kerana memiliki sifat ihsan yang tinggi ihsan sama manusia iaitu anda memposisikan diri anda dalam kedudukan orang lain kesusahan atau kesenangannya dan dalam ibadah kepada Allah anda mencari rida Allah ikhlas melakukan sesuatu malam itu kerananya semata-mata baik muslimin muslimat yang dimuliakan Allah sekalian nanti kita kita akan pergi lebih lagi tentang perkara ini yang kuliah akan datang wallahu aalam wa sallallahu ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam walhamdulillahirabbil alamin wa barakallahu fiikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh